Tuan-tuan tahu tak peristiwa persidangan Naisia 325 Masihi. Maksudnya 300 tahun ke depan tu. 325 Masihi terjadi persidangan Naisia di mana? Di Turk. Kalau dulu tu dia adalah Kerajaan Romawi Timur, Byzantium Timur. Hari ini tempat persidangan tu duduk dalam wilayah persempadanan negara Turki. Apa yang berlaku 325 Masihi? Masa tu siapa yang memerintah Kerajaan Byzantium Timur? Maharaja Konstantin. Pada masa tu ajaran Nabi Allah Isa ni sudah terbelah dua. dan Allah sebutkan berapa tahun mereka tidak 309 tahun kita ambil lah 300 tahun 300 tahun ni bila kita renung bila kita fikir biasanya Allah dia akan melakukan sesuatu yang sesuatu tu kita tak boleh baca kita akan terfikir tak tahulah tuan-tuan terfikir ke tak tapi saya jenis orang yang suka berfikir Why 300 years? Pasal apa Allah tak tidurkan mereka dengan jumlah kurang daripada tu? Why tidak 150? Why tidak 230? Why tidak 270 atau lebih? Kenapa tak 600 tahun? Kenapa tak 900 tahun? Kenapa tak 1000 tahun? Why 300 years. Tapi kita tengok satu-satu Walaupun ini sekadar kemungkinan yang saya boleh bawa kepada tuan-tuan untuk sama-sama berfikir. Ada riwayat yang menyebut perselisihan pandangan dan pendapat. Pemuda-pemuda ini mendapatkan sumber iman mereka daripada mana? Mereka dikatakan pemuda yang beriman Mesti ada sumber keimanan Sekurang-kurang ajaran siapa Guru mereka siapa Siapa yang memindah dan mengajarkan keimanan Untuk mereka jadi sebagai pemuda yang beriman Perselisihan dalam dalam tafsir selalu kita sebut Ada ulama yang mengatakan Zaman mereka ini selepas Nabi Allah Isa alaihi Maksudnya kalau kita ambil pendekatan pandangan yang pertama Nabi Isa alaihi salam datang dulu mari dulu. Kemudian Nabi Isa diangkat kembali oleh Allah kemudian ajaran ini sampai kepada mereka. Kalaulah Nabi Isa dulu depa kedian. Tapi sebahagian besar ulama-ulama lain bila melihat kepada zahir dan lahiriah ayat ini menunjukkan bahawa mereka ada sebelum Nabi Allah Isa diutuskan. Maksudnya pandangan yang kedua mereka dulu. Jadi perkaitan dengan pandangan yang kedua, mereka dulu tapi mereka tidak sempat dengan Nabi Isa. Contoh. Mereka lari masuk dalam gua. Waktu duduk dalam gua sisi mana 300 tahun tu 100 tahun awal ke 100 tahun nak tengah ke 100 tahun ke ujung ke wallahu alam Dalam tempoh 300 tahun ditidurkan itulah Nabi Isa dilahirkan oleh Allah Nabi Isa membesar sebagai remaja Nabi Isa diangkat menjadi seorang nabi dan rasul Nabi Isa berdakwah Nabi Isa menunjukkan mukjizat mukjizat Nabi Isa difitnah Nabi Isa kemudian diangkat kembali oleh Allah tempoh hayat Nabi Isa cuma 33 tahun sejak daripada kelahiran sampai tarikh pengangkatan kembali 33 sedangkan mereka tidak 300 cuma saya tak tahulah 33 tu sebab tu saya sebut awal tadi duk celah depan ke duk celah tengah jadi bila mereka tu bangkit keluar nak pergi cari makanan mereka dah melihat suasana yang cukup berbeza kalau sebelum ni lari masuk gua, rajanya adalah raja yang zalim, Dikianus. Bandar mereka disebut sebagai bandar Afsusun, zaman belum Islam. Selepas Islam ditukar nama Tarsusun. Oh, ada dekat Sungai Ara, kampung Tarsusun. Tarsus. Di mana? Okey, bila keluar, raja tu lagi tak? Bila bangun, raja hak zalim tu lagi tak? Tak dah. Raja yang adil, raja yang baik Masyarakat asyirik tu lagi tak? Tak, masyarakat yang beriman Maksudnya, mereka dulu tidur Nabi Isa gedebuk-gedebak, gedebuk tadi naik Mereka keluar tu, Nabi Isa dah diangkat Jadi tidak sempat Jadi masyarakat pada waktu tu menerima ajaran Islam daripada Nabi Allah Isa alaihi Baik Di sini kita akan dapat satu penanda atau satu clue 300 tahun bukan sekadar nombor. 300 tahun bukan sekadar angka, tetapi dia adalah bentuk kitaran yang menunjukkan naik dan turun, yang menunjukkan jatuh dan bangunnya sesuatu pemerintahan mungkin. Naik dan turun, bangun dan jatuhnya sesuatu agama mungkin. Naik, turun, bangkit, jatuh sesuatu kepercayaan mungkin. Baik asal letak gap eh. Ha? nampak saya, saya nak suruh nampak step ni raja di kianus yang zalim masyarakat yang menyembah berhala masyarakat tarut masyarakat yang mengorbankan binatang dan haiwan korban untuk berhala ni masyarakat 300 tahun berlalu apa yang terjadi setelah mereka keluar gua tidur kan 300 tahun berlalu dah 300 tahun tempoh tu keluar gua raja yang adil keluar gua masyarakat yang beriman baik asalnya teruk dah jadi baik kita andaikan dan anggarkan kelahiran nabi isa sebagaimana yang selalu disebut satu masihi sebagai benchmark dan penanda aras kelahiran nabi isa bila diangkat umur 33 maksudnya nabi isa diangkat ketika 33 masihi baik Elok ajaran Nabi Isa, soleh ajaran Nabi Isa, baik ajaran Nabi Isa, mentauhidkan Allah, mengikuti ajaran-ajaran dan syariat sebagaimana perintah Allah. Hak baik dah ni, hak elok dah ni. Cuba tuan-tuan perhatikan apa berlaku 300 tahun kemudian. Apa berlaku 300 tahun kemudian? Asal teruk, keluar gua baik. Lepas baik ni, 300 tahun ke hadapan, apa jadi? Tuan-tuan, tahu tak peristiwa persidangan Naisia 325 Masihi? Maksudnya 300 tahun ke depan tu. 325 Masihi terjadi persidangan Naisia. Di mana? Di Turk. Kalau dulu tu, dia adalah Kerajaan Romawi Timur, Byzantium Timur. Hari ini tempat persidangan tu duduk dalam wilayah persempadanan negara Turki. Apa yang berlaku 325 Masihi? Masa tu siapa yang memerintah Kerajaan Byzantium Timur? Maharaja Konstantin. Pada masa tu ajaran Nabi Allah Isa ni sudah terbelah dua. Tengok tempoh ratusan tahun ni menyebabkan manusia Manusia mengamalkan agama sudah tidak sebagaimana aslinya. Tidak sudah sebagaimana asalnya walaupun masih ada yang berpegang. Pada waktu itu terjadi pertelingkahan dan perbalahan yang cukup besar di antara dua aliran. Saya sebut ringkah-ringkah. Pertama disebut golongan Arius. Siapa dia Arius? Arius ni ialah seorang presbyter. Presbyter ni kita anggap macam ketua majlis agama ataupun ketua gereja. Dia lahir 250 Masihi, dia meninggal 336 Masihi. Dia meninggal 336, peristiwa ni 325. Dia asal daripada mana? Dia adalah murid kepada Lucian, daripada seorang yang berbangsa Libya, daripada gereja Bukolis di Alexandria, Iskandaria. Mereka ber, berpandangan, berpendapat tentang Nabi Isa. Ni pandangan golongan Arius. Mereka berpandangan Nabi Isa adalah makhluk Allah, hamba Allah. Dia cuma manusia biasa yang Allah bagi pangkat pada dia Nabi dan Rasul dan Allah bekalkan kepada dia mu'jizat-mu'jizat. Mu dia bukan Tuhan, dia bukan anak Tuhan. Maksudnya fahaman golongan Arius ni persis sebagaimana ajaran asal Nabi Allah Isa alaihi salam tapi yang kontra dengan ajaran ni ialah golongan juga salah seorang penolong bishop di Iskandaria nama dia Athanasius. Athanasius ini kontra kerana Athanasius ni menganggap Nabi Isa punya human dia, kemanusiaan dia macam manusia biasa. Sebab dia merupakan dalam bentuk manusia maksudnya sifat kemanusiaan terserlah pada dia. Dengan kata lain, bila dia lapar, dia makan. Dia dahaga, dia minum. Dia letih, dia berehat. Dia mengantuk, dia tidur. Tapi kerohanian, dalaman dia, dia adalah Tuhan, anak Tuhan. Ini hadut bergaduh ni. Jadi Maharaja Konstantin yang memerintah pada masa itu tak mahu menjadikan isu ni sebagai pemecah belah, pertelingkahan, perkelahian sejauh berlaku pertumpahan darah. Walaupun dah berlaku pun, Guru kepada Arius Lucian yang saya sebut tu dah dibunuh oleh golongan-golongan gereja Paulus pada 312 Masihi. Sebelum tu lagi Origen yang menyebelahi Arius, bukan menyebelahi Arius tu lahir kemudian. Tapi nak cakap pemikiran yang sama dah dibunuh 250 Masihi. Dan kawan ni wafat 336 pun sebab dibunuh dengan tipu muslihat. Arius ni baik akhirnya nak buat macam mana Maharaja Konstantin dalam persidangan ni mengumpulkan hampir 2048 oskop 2048 pedri 2048 orang yang ahli dan mahir dalam ajaran dan agama ni bukan jumlah yang kecil tuan-tuan 2048 akhirnya terpaksa dibuat undian oh ni leceh ni Dah ni kata lagu ni, ni kata lagu ni, akhirnya dibuat undian. Apabila undian dibuat, 1730. 1730 menyebelahi Arius. Nabi Isa bukan Tuhan, bukan anak Tuhan. 318 Nabi Isa Tuhan, anak Tuhan. Majoriti tuan-tuan. 1730, 318 memang mampu kerah lah. Tapi Maharaja Konstantin dia nak jaga legasi politik dia, dia menolak yang majoriti, dia pilih minoriti 318 untuk dijadikan akidah baru bagi umat Nasrani. Tengok liciknya permainan dia. Akhirnya bila ini akidah baru, bila ini agama baru, bila ini keyakinan baru, hak Nabi Isa ajak 300 tahun sebelum tu sudah dirosakkan sudah disesatkan sudah diselewengkan kemudian bila dia Romawi dia memasukkan unsur-unsur budaya Helenistik Helenistik ni budaya-budaya Parsi kuno budaya Romawi budaya Yunani antara penonjolan budaya Helenistik ialah simbolas dan pematungan kan Yunani terkenal dengan dewa-dewa Olympus mereka ada nama dewa apa Zeus lah ada nama Jupiter lah, ada nama Poseidon, ada nama Hades, ada nama Saturn. Mereka bukan setakat menamakan dewa, tetapi menyimbolkan, merupakan, taswirkan. Oh, kalau Zeus, janggut panjang gini, senjata lagu ni. Kalau dewa ni, gini. Tuan-tuan faham? Belajar sejarah tiga 5 kan? Rom pun ada budaya Hellenistik. Akhirnya bila budaya Hellenistik masuk dalam agama ini, apa yang terjadi? Maaf saya sebut bukan ini kemelampauan tapi realiti dan hakikat bila tuan-tuan masuk dalam church atau gereja itulah yang tuan-tuan akan lihat. Siapa yang disimbol dan dipatungkan di depan? Siapa yang duk dukung bayi kecil? Ada budak kecil, ada sayap dua. Siapa yang menjadi simbol ni? Yang pastinya itu adalah Bonda Maria, yang kecil itu adalah Jesus. Yang kena ni? Yesus. Sedangkan tu adalah fitnah terhadap baginda. Baik. 325 rosak balik dah. Cuba tuan-tuan check 300 tahun kemudian apa jadi? Selepas penyelewengan agama ni balik 300 tahun apa jadi? 20 April atau setengah riwayat sebut 22 April 571 masih 571 kita bulatkan, bundarkan puluh yang hampir dia jadi 600 lah. 20 April atau 22 April 571 apa berlaku tuan-tuan? 300 tahun kemudian? Ha, apa berlaku? 20 April 571? Ah, sudah. So sebab ustaz sebut tarikh masihi jadi kami pun bengong kelu 20 April 571 adalah Isnin 12 Rabiul Awal tahun gajah apa berlaku kelahiran junjungan besar nabi dan rasul yang terakhir yang bernama Muhammad ataupun kita boleh ambil 610 tarikh pengangkatan Muhammad sebagai seorang rasul 600 tahun yang paling dekat dan paling hampir. Allah dah bangkitkan Nabi dan Rasul yang terakhir untuk jernih dan sucikan balik nama dan ajaran Nabi Isa. Bahkan dalam Al-Quran, Allah menyucikan nama Nabi Isa. Dalam surah Maryam, menyucikan Maryam yang dituduh, ditohmah, dikata macam-macam. Maryam berzina lah, Maryam melahirkan anak luar nikah lah, tapi dalam surah tu Allah sucikan nama Maryam. Dia tak berzina. Dia bukan melahirkan anak luar nikah. Anak ni adalah mukjizat daripada kami. Kemudian Nabi Isa yang dia kata kena bunuh, kena salib. Al-Quran nafikan. Dia tidak dibunuh, dia tidak disalib. Bahkan dia diserupakan dengan orang lain. Sucikan pula nama Nabi Isa. Atas fitnah di atas tiang salib tu. Dan bak orang dok kata dia Tuhan ke anak Tuhan ke, Inna masalah Isa inda Allahi kama sali Adam khalaqahu min turab. Asal kejadian Adam, asal kejadian Isa pun sama. Dua-dua kami jadikan daripada tanah. Nak menunjukkan dia bukan Tuhan, dia bukan anak Tuhan dan dia tak termasuk pun di dalam Trinity Family of God. Quran mari, Nabi lahir, sucikan balik. Bawa ajaran yang sebenar. Tapi bukan berhenti setakat ni. Selepas Nabi wafat, tuan-tuan perhati, 300 tahun kemudian apa jadi? Hak masa Nabi elok dah. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam Madinah complete sempurna. 300 tahun Nabi wafat apa jadi? Nabi kan sebut, sebaik-baik kurun adalah kurun aku sebaik-baik zaman adalah zaman aku summal lazina yalunahum summal lazina yalunahum kemudian kurun selepas tu kemudian kurun selepas tu nabi sebut yang terbaik zaman nabi zaman sahabat dan nabi tambah dua kurun selepasnya bila dua kurun selepasnya tambah kurun nabi tiga kurun berarti 300 tahun nabi nak gambarkan inilah the golden age Zaman keemasan yang sebenar ada pada zaman Nabi yang terbaik, zaman sahabat, zaman tabiin, zaman tabi' tabi'in. 300 tahun kemudian apa jadi tuan-tuan? Walaupun bukan tarikh yang sebenar, tapi saya rambang saya kumpulkan secara umum ah. Eh? Tarikh yang sebenar ada lagi awal daripada tu, ada tengah-tengah, ada yang lambat. Tapi mudah kata saya rangkumkan semua selepas 300 tahun Nabi wafat. Maka time inilah keluar yang namanya Syiah, keluar yang namanya Mu'tazilah, keluar namanya Qadariyah, keluarnya Jabariyah, keluarnya Jahmiyah, keluarnya Karramiyah, keluarnya segala Yahyah-Yahyah di belakang. Telah munculnya aliran dan mazhab-mazhab yang dianggap di sisi ahli sunnah wal jamaah adalah golongan-golongan yang sesat dan terseseliuh. 300 tahun kemudian kita ingat oh habis Nabi terbaik dah lah. Tak. Penanda arasnya itulah yang berlaku.